Hello, assalamualaikum guys. Selamat datang di YouTube channel saya lagi, si Crazy Mas. Hari ni kita nak bermain game bernama Car Parking Multiplayer. Hari ni kita semua santai-santai lah. Hari ni semua saya hari ni nak buat money glitch. Okay, money glitch ni tak adalah saya punya caranya. Cumanya adalah satu YouTuber dah buat money glitch. So, saya buat balik je lah. Okay, tanpa melengahkan masa, kita buat. Let's go. First, kita pergi ke levels. Korang tekan je first level, easy parking tu. Level pertama. Okay, macam tu. Tunggu sekejap guys. Okay, korang accept challenge je. Okay, korang jap. Okay, korang jalan je macam biasa kan. Korang ulang balik je. Korang just ulang balik je apa yang korang buat. Iklan pula. Macam ni pun keluar iklan. Okay, tunggu sekejap guys. Kita tunggu je. Tadi duit saya ada RM144,000. Kita tunggu dulu sampai mana kita boleh dapat. Kau cuma korang pusing balik je. Korang buat balik je apa benda sama. Kerana korang dah habis tu. Sekejap, sorry guys. Iklan terlalu banyak sangat. Okay. Macam biasalah korang jalan seperti yang mana dirancangkan kan. Okay. Kita replay balik macam tu je. So, kita pergi ke menu. Okay guys, tengok kita secara sekejap saja guys, kita dah dapat RM154,000. Okay, tadi duit saya tadi RM144,000, sekarang dah RM154,540. Okay guys, so banyak guys. So, korang boleh buat lah apa korang nak beli kan. Contoh korang nak beli apa dia, Honda Civic Type R pun korang dah boleh beli dah guys. Sekejap je guys, tak lama pun. Tapi kalau korang buat kan, kalau saya compare 5 minit, maybe dah berapa ratus ribu. Maybe boleh dapat 50,000. Kita tak tahu, tak confirm. Tapi let's go. Kita buat 5 minit. Kita kutip duit macam tadi. Duit saya macam 154,000. Okay, kita buat sekarang dalam masa 5 minit. Let's go. Okay guys, sudah kita ambil masa 5 minit kita dah main game CPM. Tadi saya cuma potong sikit video sebab tak ambil masa dah kan. So, tengok guys, sekarang duit saya dah RM240,000 guys. So, sekali dalam masa 5 minit korang dah boleh dapat duit sebanyak ni. Tadi duit saya adalah RM154,000, sekarang dah RM240,000 guys. So, secepat yang mungkin korang just main apa dia tadi? Main game yang apa main CPM tadi tu yang levels. First level ya, korang main juga. Sorry guys, percakapan saya sikit lah. So, level first yang korang kena main. Korang main je level first berulang-ulang kali dan duit korang dah banyak macam ni. So, korang boleh pergilah kedai, korang boleh pergilah beli kereta baru kan. Korang boleh belilah kereta apa yang korang nak kan. Tengok pada bawah ni lah. So, korang dah boleh beli kereta. Lambat sikit. Korang dah boleh beli kereta Honda Civic Type R guys. Kejap je guys, korang boleh simpan duit. Easy je. Kita ambil masa sikit. Dia loading guys. Biasalah pakai laptop. Jom guys, korang dah boleh beli Honda Civic Type R dah. Duit korang dah RM240,000. Sekarang Honda Civic Type R korang dah boleh beli. So, apa lagi kan, kita beli je lah kan. Cuma saya tak buat coin je lah guys. So, sorry tu lah. Okay, so apa. So, korang boleh lah. Ada yang boleh modify tak silap saya. Maybe tak boleh kot sebab semua pakai coin. Ya, yeah. Semua pakai coin lah guys. Saya tak ada coin. So, macam biasa lah guys. Tapi apa-apa pun, thank you for watching guys. Kalau korang suka video ni, korang boleh like and subscribe video ni. So, saya lupa nak inform kepada korang guys. Hari ni adalah video game terakhir saya lah. Kerana saya dah tak upload video game lah lepas ni. So, saya upload apa content baru dan video baru. Korang just tunggu je lah. So, sorry guys. So, siapa yang baru channel ni kan, so korang faham-faham je lah saya kenapa berhenti secara korang tak tahu. So thank you lah yang mana first yang support saya dulu kan. So thank you lah. So sekarang saya dah tukar konten baru, semuanya baru guys. Just korang nanti tunggulah konten yang baru akan datang ni. Apa-apa guys, thank you for watching. Jangan lupa tekan button subscribe, like and comment and share. Thank you guys. Jumpa lagi di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.